Bubu nasi sit. Yeah. Okay. Say goodnight. Say goodnight. Abang. Goodnight. Say goodnight, abang. Sweet dream. Ask him to go and sleep now. Bibik eh. Okay, bubu sisik eh. Nak nyanyi? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sifat menjadi kalam Allah. Terangkan hati anak ibu bubu. Terang seperti Rasulullah. Ya Nabi, sifat tua. Sifat menjadi kalam Allah. Terangkan hati anak ibu bubu. Terang seperti Rasulullah. Sisip, abang kacau eh? Eh? Okay, bubu sisip, okay? Alright. Okay, close your eyes. Say good night. Say. Ngucap-ngucap. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Okay. Amin. Kan? Kan ya? Okay. Good night, good night. Okay, sisi. Okay, sisi. Nampak abang ada tidur. Okay, sisik.